Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syrahli sadri wa yasirli amri Wa hlul min lithani hafkaw qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali Muhammad yang saya hormati sahabat saya Encik Julian alias Amirul Sofian bin Salim yang dipertua PIBG SK Bandar Tinam Encik Kurnain bin Osman Naim yang dipertua PIBG dan barisan ahli jatuh kuasa PIBG seluruhnya <coughs> yang saya hormati barisan guru pelungkanan SK Bandar Tinam Cikgu Hisham bin Ali guru pelungkanan pentadbiran Cikgu Siti Alawiyah binti Ali, Guru Pelung Hem. Cikgu Muhammad Yusuf bin Muharram, Guru Pelung Kanan Ko Kurikulum. Dan Cikgu Siti Maznah binti Ahmad, GPK Sesi Petang. Barisan guru-guru SK Bandar Tinam yang gigih membuat persiapan, merancang dan menyusun strategi bagi menghadapi sesi pembelajaran 2021. Ibu-ibu, bapa-bapa, anak-anak didik SK Bandar Tinam dan seluruh warga komuniti Taman Seri Lambak dan juga Taman Seri Impian yang saya kasihi semua. Terlebih dahulu, marilah kita bersama-sama mengucapkan rasa syukur kehadapan Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bertemu walaupun hanya di alam maya. Pertama sekali, saya ingin merakamkan ucapan tahniah kepada semua ibu-ibu dan bapa-bapa yang dapat meluangkan masa mendengar ucapan saya pada hari ini walaupun dalam medium yang berbeza dari kebiasaan <coughs> saya berharap tuan-tuan dan puan-puan dapat mendengar dengan teliti dan memahami isi kandungan ucapan saya pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan tahun 2020 telah kita tinggalkan dengan cabaran yang begitu hebat dan menjadi kenangan pahit buat kita. Penularan wabak COVID-19 menyebabkan banyak pihak terkesan teruk. Bukan di negara kita sahaja yang mengalami kesusahan akibat pandemik ini, malah masyarakat seluruh dunia turut terbabit. Banyak sektor yang tergendala pengoperasiannya. Peningkatan peratus pengangguran juga meningkat apabila sektor ekonomi terjejas. Sektor-sektor lain turut menerima tekanan dan impak yang sama. Tidak ketinggalan juga dengan dunia pendidikan antara sektor yang turut menerima impak besar. Apabila PKP dilaksanakan, anak-anak didik tidak dibenarkan hadir ke sekolah untuk melalui proses pembelajaran secara bersemuka seperti biasa. Polisi kerajaan adalah mengutamakan keselamatan murid-murid. Sekolah juga jadi begitu sunyi dan sepi tanpa suara murid. Tiada lagi suara guru mengajar, tiada lagi lagu negaraku dan lagu bangsa Johor berkumandang setiap pagi Ahad dalam perhimpunan sekolah. Banyak urusan dan perancangan sekolah tergendala akibat situasi yang tidak menentu ini. Antaranya pemulangan dan agihan buku teks tahun 2021, pembayaran keperluan murid 2021, taklimat kemasukan prasekolah kepada ibu bapa dan juga taklimat transisi bagi murid tahun 1. Segala-galanya tidak dapat kita laksanakan disebabkan situasi semasa. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam kehadiran tahun 2021 ini, masih lagi tidak menjanjikan bahawa masalah yang kita hadapi ini akan selesai. Oleh yang demikian, kita harus bersedia dari segi mental dan fizikal untuk menghadapi situasi ini. Kita harus berfikiran lebih terbuka dan bersedia menerima perubahan, khususnya dari segi kaedah pembelajaran anak-anak. Kita harus memainkan peranan masing-masing sebaik mungkin bagi memastikan landscape pendidikan negara berada di landasan tepat walaupun banyak masalah dan kekangan serta kekurangan yang akan kita hadapi. Hak murid untuk menerima pendidikan perlu kita tunaikan. Tuan-tuan dan puan-puan, pada 20 Januari 2021 ini, maka bermulalah sesi pembelajaran murid-murid. Dan di sini saya akan terangkan, beberapa perkara berkaitan perkara ini supaya tuan-tuan dan puan-puan mendapat gambaran jelas bagaimana pelaksanaan proses pengajaran dan pembelajaran berlaku sepanjang PKP ini. Tuan-tuan dan puan-puan, susulan pengumuman pelaksanaan PKP di enam negeri termasuk negeri Johor oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia Tan Sri Muhyiddin bin Yassin pada 13 Januari yang lalu, maka yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan Senator Dr Muhammad Razi bin Jidin telah memaklumkan KPM telah membuat ketetapan bahawa sekolah rendah iaitu prasekolah murid tahun 1 hingga ke tahun 6 akan melalui proses pengajaran dan pembelajaran di rumah atau ringkasannya PDPR. Ini bermakna bermula 20 Januari 2021 ini proses PDPR ini akan terus dilaksanakan mengikut penyusunan dan perancangan yang telah dibuat oleh guru di bawah pengurusan guru pelongkanan pentadbiran sekolah iaitu Cikgu Hisham bin Ali. Jadual PDPR telah pun siap dan akan disebar luas sebelum 20 hari bulan Januari 21 ini bagi memudahkan tuan-puan membuat persediaan. Guru-guru akan menggunakan kaedah dalam talian ataupun di luar talian yang disebut sebagai offline dalam melaksanakan PDPR ini. Terpulang kepada kesesuaian guru, kaedah apakah yang akan digunakan untuk murid-murid mereka. Sekolah juga akan menjadikan pondok jaga sekolah sebagai hak bagi mengedarkan modul-modul atau bahan cetakan kepada murid. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang diarahkan oleh pihak KPM, perlaksanaan PDPR ini terlebih dahulu akan melalui proses bimbingan, penerangan dan tunjuk ajar oleh guru-guru dan tidak hanya akan tertumpu kepada proses menjawab soalan dan latihan sahaja. Selain menggunakan modul, guru juga akan melaksanakan PDPR dengan menggunakan aktiviti kerja projek. Ini bergantung kepada kesesuaian kemahiran tajuk dan mata pelajaran yang hendak diajar oleh guru. Guru akan menerangkan gerak kerja kerja projek tersebut terlebih dahulu sebelum murid-murid menjalankan kerja projek tersebut seperti maklumat berkaitan dengan jangka masa projek, bimbingan untuk menyiapkan kerja projek dan akhirnya murid akan dapat membentang dan membuat refleksi terhadap hasil kerja projek tersebut. Maka secara tidak langsung berlakulah proses penilaian dan pentaksiran terhadap murid itu. Selain itu juga murid juga akan dibekalkan dengan ID dan password aplikasi Google Classroom dan Delima yang mana mereka boleh mendapatkan pelbagai bahan pembelajaran di dalam aplikasi tersebut. Untuk pengetahuan tuan dan puan Memandangkan bilangan hari persekolahan yang kurang pada tahun 2020 menyebabkan guru tidak mempunyai banyak masa untuk menghabiskan sukatan pelajaran maka pihak sekolah telah mengambil inisiatif untuk menggunakan PDPR ini untuk menghabis untuk menghabiskan sukatan pembelajaran tahun lalu. tuan-tuan dan puan-puan Berkaitan dengan program transisi tahun 1, mereka akan melalui program transisi sebelum mereka memulakan proses pembelajaran mereka yang sebenar. Program transisi ini sebenarnya bertujuan untuk membantu kesediaan murid bagi menghadapi pendidikan formal di sekolah rendah. Tuan-tuan dan puan-puan, oleh kerana pandemik COVID-19 ini memberi implikasi kepada bilangan hari belajar pada tahun 2020 maka pihak KPM telah membuat keputusan untuk menambah bilangan hari program transisi ini kepada 43 hari iaitu bermula pada 20 Januari hingga 23 hari bulan Mac tahun 2021. Dengan terlaksananya program transisi ini, pihak KPM mengharapkan cabaran untuk memastikan tahap penguasaan literasi dan numerasi iaitu asas 3M dalam kalangan murid tahun 1 akan dapat diselesaikan agar mereka dapat meneruskan pembelajaran mereka nanti. Tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang program transisi ini, murid-murid tahun 1 akan melalui tiga fasa iaitu fasa persediaan, fasa penyesuaian dan juga fasa kesediaan. Pelbagai pengisian dan aktiviti telah dirancang untuk mereka dan pastinya aktiviti yang telah dirancang ini merupakan aktiviti yang menyeronokkan dan dapat menarik minat anak tuan dan puan untuk belajar. Segala maklumat, tentatif dan jadual program transisi ini telah pun siap dan akan disebar luas kepada tuan puan dalam tempoh terdekat untuk memudahkan tuan puan menguruskan anak-anak mengikut program transisi ini. Dan untuk pengetahuan tuan puan juga, program transisi ini akan dilaksanakan secara dalam talian juga. Sama seperti pelaksanaan PDPR bagi murid tahun 2 hingga murid tahun 6. Melihat kepada proses pelaksanaan program transisi ini jelas menunjukkan semua pihak dituntut memainkan peranan masing-masing agar objektif yang disasarkan dapat dicapai. Tanpa bantuan dan sokongan tuan-puan di rumah, program ini tidak akan berjaya mencapai matlamatnya. Oleh yang demikian, saya sangat mengharapkan kerjasama yang tidak berbelah bagi dari tuan-puan agar program transisi ini akan berjalan lancar dan sangat berkesan. Pihak sekolah akan terus mencari jalan untuk menambah baik pelaksanaan dan penyampaian program ini dari semasa ke semasa agar ia memberi impak yang besar terhadap kecemerlangan murid-murid kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk memaklumkan beberapa maklumat berkaitan perubahan dalam organisasi Sekolah Kebangsaan Bandar T6. Tuan-tuan dan puan-puan, bermula dengan uh, jawatan guru besar. Guru besar telah pun Uh, bertukar pentadbirannya yang mana guru besar yang lama iaitu Encik Muhammad Syafi'i telah dipindahkan dan digerakkan ke sekolah kebangsaan Tengku Mahmud 2 bermula pada 1hb Disember yang lalu dan tempat beliau telah digantikan oleh saya pada tarikh dan masa yang yang sama bagi jawatan guru pelonggaran 1 Cikgu Hisham bin Ali masih kekal di SK Bandar Tinam Begitu juga dengan GPK Hal Ehwal Murid, Cikgu Siti Alawiyah binti Ali. Manakala bagi jawatan guru pelonggaran kurikulum, Encik Muhammad Yusuf bin Muharram telah menggantikan tempat Cikgu Fatimahuz Zahra binti Roslan yang mana beliau telah digerakkan ke SK Bandar Seri Lalang bermula pada uh, bulan yang lalu dan bagi jawatan guru pelonggaran petang Cikgu Siti Maznah binti Ahmad masih kekal dengan jawatan beliau. Tuan-tuan dan puan-puan, akhir sekali saya ingin mengajak tuan-puan sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga segala visi dan misi sekolah yang telah ditetapkan akan dapat dicapai walaupun jalan yang kita lalui penuh ranjau dan duri. Sentiasa kekal positif dan berfikiran terbuka untuk menerima segala perubahan yang berlaku. SK Bandar Tinam akan kekal sebagai sekolah yang cemerlang dalam segala aspek. Selaras dengan cogan kata kita, keyakinan menjulang kegemilangan. Jadi, saya akhiri ucapan saya dengan wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.